kesabaran dan aral melintang. Statistik meringankan segala beban yang menjelma. Gementar tiada, bersama kita teguh hadapi. Bentala dipenuhi misteri, namun statistik kan melindungi. Statistik petunjuk realiti. Kesejahteraan negara, perpaduan seluruh bangsa dengan irama datang. Tidak hanya berbicara pagi hingga ke senja, semangat yang terus membara. Data dan kehidupan berteraskan harapan dan impian kemakmuran. Segalanya pasti bergalaskan strategi menuju aspirasi. Harapan, keamanan, impian, kedamaian. Harapan, keamanan, bersama kita teguh hadapi. Bentala dipenuhi misteri, namun statistik kan melindungi. Statistik petunjuk realiti. Kesejahteraan negara, perpaduan seluruh bangsa dengan irama datang. Tidak hanya berbicara pagi hingga ke senja, semangat yang terus membara. Data dan kehidupan berteraskan harapan dan impian kemakmuran. Segalanya pasti bergalaskan strategi menuju aspirasi. Melangkah dan terus maju, tak takut bukan pengecut, bergerak pantang semakin takkan semua. Hayalkan langkah, jangan berserah, jangan mengalah kita. Lakukan suara hingga ke mercu angkasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam statistik. Jabatan Perangkaan Malaysia berharap saudara dan saudari sihat walafiat serta didoakan semoga kita semua dihindari daripada jangkitan COVID-19. Sukacita dimaklumkan pada hari ini, Jabatan Perangkaan Malaysia Dosm akan mengeluarkan dua penerbitan bagi bulan rujukan Jun 2021, iaitu Indeks Pengeluaran Perindustrian (IPP) dan Perangkaan Pembuatan Bulanan (PPB). Indeks Pengeluaran Perindustrian (IPP) adalah indeks yang mengukur kadar perubahan dalam pengeluaran komoditi perindustrian untuk suatu tempoh masa. Indeks ini menggunakan tahun 2015 sebagai tahun asas. IPP merupakan indeks komposit yang merangkumi sektor pelombongan, pembuatan dan elektrik. Sementara itu, Perangkaan Pembuatan Bulanan PPB pula menyediakan penunjuk ekonomi jangka pendek yang memaparkan statistik bulanan berkaitan nilai jualan, bilangan pekerja bergaji dan gaji dan upah serta pengeluaran beberapa produk utama terpilih. Pada bulan Jun 2021, Indeks Pengeluaran Perindustrian Malaysia (IPP) mencatat peningkatan 1.4% berbanding bulan yang sama pada tahun sebelumnya.
Pertumbuhan IPP ini disokong oleh pengembangan 10.3% dalam indeks perlombongan. Sementara itu, indeks pembuatan dan elektrik masing-masing menyusut 0.2% dan 4.8%. Jika dibandingkan dengan bulan lalu, IPP Jun 2021 meningkat 1.6%. Output sektor pembuatan pada bulan Jun 2021 menguncup 0.2% selepas mencatatkan pertumbuhan 29.8% pada bulan Mei 2021. Subsektor yang menjadi pemangkin kepada prestasi sektor pembuatan pada Jun 2021 adalah produk petroleum, kimia, getah dan plastik 19.0% dan produk peralatan elektrik dan elektronik 8.4%. Sementara itu, industri pembuatan yang berorientasikan ekspor mencatatkan pertumbuhan positif 8.7%, manakala industri berorientasikan domestik menyusut 20.8%. Output sektor perlombongan tumbuh 10.3% pada bulan Jun 2021 berbanding tempoh yang sama pada tahun sebelumnya. Kenaikan tersebut disumbangkan oleh indeks gas asli 13.4% dan indeks minyak mentah dan kondensat 6.3%. IPP bagi kebanyakan rakan dagang utama Malaysia menunjukkan pertumbuhan positif pada bulan Jun 2021 berbanding bulan yang sama pada tahun sebelumnya, iaitu Singapura 27.5%, Jepun 22.6%, Taiwan 18.4%, Korea Selatan 11.9%, Amerika Syarikat 9.8% dan China 8.3%. Seterusnya, mari kita menelusuri prestasi Perangkaan Pembuatan Bulanan rujukan Jun 2021. Nilai jualan sektor pembuatan Malaysia pada bulan Jun 2021 berjumlah RM124.4 bilion Malaysia, tumbuh sebanyak 6.5% berbanding tahun sebelumnya. Berasaskan perbandingan bulan ke bulan, nilai jualan meningkat 1.3%. Berasaskan tahun ke tahun, peningkatan nilai jualan sebanyak 6.5% pada bulan Jun 2021 adalah dipacu oleh produk petroleum, kimia, getah dan plastik 41.6%, produk makanan, minuman dan tembakau 9.0% dan produk peralatan elektrik dan elektronik 2.2%. Jumlah pekerja sektor pembuatan pada bulan Jun 2021 adalah seramai 2.22 juta orang, meningkat 1.2% berbanding 2.19 juta orang pada Jun 2020. Jumlah gaji dan upah yang dibayar adalah berjumlah 7.4 bilion ringgit Malaysia, meningkat 3.5%, manakala purata gaji dan upah setiap pekerja adalah sebanyak RM3,322 Malaysia pada Jun 2021. Pada masa yang sama, nilai jualan per pekerja meningkat 5.2% kepada RM56,135 Malaysia berbanding bulan yang sama tahun 2020. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Banci 2020 dan salam Statistik. Jabatan Perangkaan Malaysia berharap saudara-saudari sihat walafiat dan mendoakan semoga kita semua sentiasa dihindari daripada terkena jangkitan COVID-19. Sukacita dimaklumkan bahawa Jabatan akan mengeluarkan Statistik Pembinaan Suku Tahunan bagi Suku kedua 2021 pada hari ini. Statistik Pembinaan Suku Tahunan adalah salah satu indikator jangka pendek yang digunakan untuk mengukur prestasi sektor pembinaan dalam ekonomi negara.
Statistik ini amat penting dan menjadi input utama dalam penyusunan keluaran dalam negeri kasar KDNK, menjadi asas kepada kerajaan dalam penggubalan dasar dan merancang program ekonomi bagi industri pembinaan, membantu ahli-ahli perniagaan membuat keputusan strategik berasaskan fakta dan sebagai sumber maklumat kepada pakar ekonomi dan akademia membuat analisis industri pembinaan. Statistik pembinaan ini adalah diperoleh melalui survei pembinaan suku tahunan berdasarkan nilai kerja pembinaan, value of work done, yang disiapkan setiap projek bernilai ringgit Malaysia RM500,000 dan ke atas dan berdaftar dengan Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan, CIDB. Prestasi sektor pembinaan diukur mengikut 4 subsektor, iaitu subsektor bangunan kediaman, subsektor bangunan bukan kediaman, subsektor kejuruteraan awam dan subsektor aktiviti pertukangan khas. Nilai kerja pembinaan pada suku kedua 2021 melonjak 42.6% berbanding suku tahun pertama 2021 iaitu negatif 10.5% berjumlah ringgit Malaysia 28.2 bilion. Walau bagaimanapun, jika dibandingkan secara suku tahun ke suku tahun, sektor pembinaan mencatatkan pertumbuhan negatif 10.1%. Penemuan survei juga menunjukkan semua subsektor pembinaan mencatatkan pertumbuhan positif 2 digit, di mana aktiviti pertukangan khas tumbuh 75.0% pada suku kedua 2021. Ini diikuti subsektor kejuruteraan awam, bangunan bukan kediaman dan bangunan kediaman masing-masing tumbuh 59.5%, 37.0% dan 18.0% berbanding suku tahun yang sama pada 2020. Subsektor kejuruteraan awam kekal dominasi dalam nilai kerja pembinaan sejak suku keempat 2015 dengan sumbangan 40.7%. Sumbangan daripada 3 subsektor adalah seperti bangunan bukan kediaman 28.2%, bangunan kediaman 22.6% dan aktiviti pertukangan khas 8.6%. Peningkatan ketara pada suku kedua ini juga turut disumbangkan oleh kesan base effect yang berlaku pada tahun lepas. Sektor swasta terus menyokong pertumbuhan aktiviti pembinaan dengan menyumbang 53.7% atau ringgit Malaysia 15.2 bilion daripada jumlah nilai kerja pembinaan berbanding dengan sektor awam yang menyumbang 46.3% nilai kerja pembinaan ringgit Malaysia 13.1 bilion. Nilai kerja pembinaan subsektor bangunan kediaman dan bangunan bukan kediaman masih kekal memberi sumbangan signifikan bagi projek milikan swasta iaitu masing-masing menyumbang sebanyak 40.0% dan 40.1%. Bagi projek milikan awam pula, subsektor kejuruteraan awam merupakan penyumbang terbesar iaitu sebanyak 74.9%. Dari segi sumbangan nilai kerja pembinaan mengikut negeri, Selangor, Wilayah Persekutuan dan Wilayah Sarawak merupakan penyumbang utama dalam suku kedua 2021 iaitu berjumlah ringgit Malaysia 16.9 bilion atau mewakili 60.0% daripada keseluruhan nilai kerja pembinaan. Daripada itu, Selangor kekal sebagai penyumbang tertinggi nilai kerja pembinaan bagi 7 suku tahun berturut-turut sejak suku tahun keempat 2019 berjumlah ringgit Malaysia 7.5 bilion. Ini diikuti Wilayah Persekutuan ringgit Malaysia 5.9 bilion dan Wilayah Sarawak ringgit Malaysia 3.4 bilion.
and second quarter 2021 describes the labour supply situation. The report will elaborate on the month-on-month and quarter-on-quarter changes to examine the immediate effects of the MCO to contain the spread of COVID-19. In addition, annual changes from the same month and the same quarter of the previous year is also reported. In June 2021, employed persons dipped by 0.5% or 73.3 thousand persons to record 15.3 million persons, after registering a marginal increase in the previous month. The employment to population ratio, which indicates the ability of an economy to create employment, fell by 0.4 percentage points to 65%. As for the second quarter of 2021, the number of employed persons decreased by 29.2% to record 15.21 million persons, as compared to 15.24 million persons in the previous quarter. The employment to population ratio declined by 0.3 percentage point to record 65%. The largest composition of employed persons was employees category with 77.6%. This category reduced by 56.7 thousand persons or 0.5% to 11.87 million persons as compared to the previous month. Meanwhile, on-account workers in June 2021 recorded an addition of 40.6 thousand persons to 2.5 million persons. In second quarter, the working population was dominated by male with a share of 61.1%. Meanwhile, more than 30% of the employed persons were in the age group of 25 to 34 years. As for the employed persons by occupation registered in the second quarter, 24.6% were services and sales workers. Nevertheless, more than half of the employed persons were in the semi-skilled category. In the second quarter of 2021, there were 474.1 thousand persons who worked less than 30 hours per week due to working conditions or insufficient work. Time-related underemployment, which accounted for 2.2% of the total employed persons, rose to 329.7 thousand persons as compared to 310.5 thousand persons in the previous quarter. As for skill-related underemployment, the rate edged down to 37.7% in the first quarter of 2021. The number of skill-related underemployment was 1.85 million persons during the quarter. The unemployment rate climbed to 4.8% in June 2021, after 4 consecutive months of decreases. The number of unemployed persons escalated by 40.6 thousand persons or 5.6% to 768.7 thousand persons. Meanwhile, in the second quarter, the number of unemployed persons declined by 0.9% quarter-on-quarter to record 764.9 thousand persons. The unemployment rate in this quarter stood at 4.8%. In the second quarter, more than 80% of unemployed persons were actively unemployed. The largest composition was persons who were unemployed for less than 3 months, which contributed 58%.
During the month, the number of labor force declined by 32,800 persons to 16.07 million persons, and this was the first decrease of labor force recorded since April 2020 as the pandemic hit the country. Accordingly, lower labor force participation rate was registered at 68.3% in June. As for the second quarter, the number of labor force decreased by 36.1 thousand persons quarter on quarter to record 15.97 million persons. Labor force participation rate during the quarter dropped by 0.3 percentage point to 68.3%. The number of outside labor force in June 2021 continued to increase for the third month, thereby recorded an addition of 58.8 thousand persons to record 7.46 million persons. Likewise, outside labor force situation in second quarter also experienced an increase of 108.9 thousand persons to record 7.42 million persons. The largest category of outside labor force in June was due to the housework or family responsibilities, which comprised of 47.3%, and followed by schooling or training category with 38.9%. Likewise, for second quarter of 2021, the largest composition of outside labor force was housework or family responsibilities. In terms of unemployment situation by state, the highest employment rate in the second quarter 2021 was recorded in 5 states, namely Wilayah Persekutuan Labuan, Sabah, Perlis, Kelantan, and Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Meanwhile, Selangor, Pulau Pinang, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Sarawak, and Wilayah Persekutuan Putrajaya recorded higher LFPR during the quarter.